Tentulah rakyat akan menolakkan, terus menolakkan UMNO dan Barisan Nasional. Dan sebab itu, apabila Najib menjadi Perdana Menteri, dia ada melancarkan, mengumumkan beberapa dasar yang mahu mereformasikan UMNO dan kerajaan. Sama ada Satu Malaysia, sama ada Government Transformation Program, sama ada Economic Transformation Program. Tetapi dia adakah political will untuk melaksanakan dasar-dasar reformasi ini? Tidak, korupsi cukup satu, kita sebut sebagai satu contoh. Sekarang korupsi lebih serius apabila banding dengan dahulu. Baru-baru ini ada diumumkan senarai Transparency International Corruption Perception Index, tangga Malaysia dalam senarai dunia. Kita nombor 56. Skor kita, marka kita 4.4, yang terendah sekali. Tak pernah jatuh begitu rendah. Kenapa? Semua pun ada SPRM ditunggu untuk menggantikan BPR, ya, tetapi tidak ada political will untuk berteras rasuah. Apa SPRM ada buat? Teo Beng Hock case sahajalah, yang menjadi mangsa. Adakah pemimpin-pemimpin besar ikan yu ditangkap di mahkamah, dihukum masuk penjara dalam 2-3 tahun? Adakah? Ada? 没有这种东西说做了盾就没空钱了，但是你们相信盾林良士会不会坐监牢？会吗？不会。为什么不会？哦，因为他是无辜的，对不对？是不是无辜的？无罪的？大家是对整个制度没有信心。baru-baru ada lah盾林永信，seorang盾yang di dakwah di mahkamah。 Dahulu ada orang kata seorang dapat gelaran betul, dia tak boleh didakwa. Itu dah benar lah. Tetapi adakah rakyat percaya bahawa dia akan bersabit salah, akan masuk penjara? Tidak ada kepercayaan, keyakinan mengenai keutuhan, integriti sistem kehakiman, sistem institusi itu. Dan sebab itulah Tengah pun Najib pernah berkata, kalau UMNO tak ubah, UMNO akan diubahkan. Akan diubahkan oleh rakyat dalam pilihan raya besar. Saya percaya UMNO tak mungkin ubah. Betulkah? Betulkah? UMNO tak mungkin ubah. Saya yakin UMNO tak perlu berubah. Saya ingin UMNO berubah. 给他们有一个机会做反对党。 Kalau mau UMNO ubah, mau beri dia peluang ubah, mau beri dia peluang ubah, mau beri mereka peluang menjadi pembangkang, barulah UMNO boleh ubah. Dan itulah kita beri buat satu perkhidmatan, satu national service kepada UMNO, kepada Malaysia. Kalau dalam election akan datang, kita letak UMNO dalam perbankan, barulah mereka mungkin ubah. Sebab itu kita lah rakyat di Kudat, di Sabah, bersama-sama rakyat di Malaysia dalam election yang akan datang adalah satu peluang emas untuk tulis sejarah. Kalau kita boleh ubah kerajaan di Sabah, kita boleh tukar baju di Putrajaya, inilah kita cipta sejarah. Cipta sejarah untuk kebaikan Malaysia. General election mungkin diadakan pada awal tahun depan.
bersama-sama dengan Sarawak election, Sarawak general election. Betul, selepas Batu Sapi, pilihan kecil di Batu Sapi nampaknya tak begitu senang. Tetapi elektor ada sebut keputusan pilihan kecil tak boleh dilihat sebagai satu ukuran. Sebelum 2008 ada satu pilihan kecil di Ijuk, tak Ijuk, di Selangor. Siapa lawan Ijuk? Tan Sri Khalid Ibrahim. Dia lawan Ijuk, kalah teruk. Tetapi apabila pilihan besar diadakan 2008, UMNO PN kalah teruk. Dia menang Ijuk dengan kemenangan yang dia menang. Dan kita harap, kita percaya bahawa rakyat sama ada di Sabah atau sama ada di Malaysia, dalam hati mereka harap ada perubahan untuk kebaikan negara, untuk kebaikan rakyat. Dan kita perlulah terus kerja kuat menyampaikan mesej supaya apabila adalah pilihan besar yang akan datang, kita tukar baju di Sabah, kita tukar baju di Putrajaya dan mulakan PAK yang baru secara Sabah, secara Malaysia. So, saya cakap saja, saya cakap kita yang lebih dari tinggung, kita tahu ini yang akan bukai, itu bukan benar. Bukai, kita negara kita adalah satu滚动我们的人才，人才外流，外资不来马来西亚，整个国家整个沙漠的前途黑暗，要有一个新的明天，我们要一个新的开始，我们可以有新的开始，因为我们现在有明年的成立，代表这种族这个宗教，他们不能够再用无意识来恐吓我们。我们要站稳立场，要确保在我们的马来西亚的阳光之下，我们大家都有一个平等的地位，都有一等公民的这个地位，而不是一等、二等、三等公民之分，好不好？好。所以，最后我希望台建大学，当我们等成绩的时候，孤单的成绩一宣布，也是代表沙巴马来西亚改朝换代的日子，好不好？好。然后呢，然后election akan datang， apabila keputusan kuat diumumkan， itu menandakan bahwa di Sabah, di Malaysia, rakyat sudah ready, sudah siap sedia untuk tukar baju. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat.